Nombor dua. Nombor dua. Undi nombor dua. Saya Hassan Abdul Karim, calon Pakatan Harapan bagi Parlimen P159 Pasir Gudang. Dalam saya calon nombor dua dalam kertas undi. Jadi saya merayu kepada pengundi-pengundi di Pasir Gudang untuk memberi peluang kepada saya sekali lagi yang bertanding dalam pilihan raya ini menyokong Pakatan Harapan. Mengapa perlu sokong Pakatan Harapan? Saya mungkin sebab ada tiga sebab. Satu ialah saya ada vision, agenda untuk Pasir Gudang, rakyat Pasir Gudang. Misalnya usaha saya untuk menghapuskan kemiskinan, hardcore poverty, kemiskinan tegar rakyat Pasir Gudang. Itu satu contoh. Yang kedua, mengapa perlu sokong Harapan di Pasir Gudang ini? Kita mahu Harapan kembali sekali lagi diberi mandat sebagai kerajaan persekutuan, federal government. Yeah? Dan yang ketiga, alasan saya mudah saja. Dalam pilihan raya ini, kita mahu bentuk kerajaan dan satu Perdana Menteri yang baru, iaitu Anwar Ibrahim. Kan, eh? Jadi saya merayu kepada rakyat Pasir Gudang bagi kami peluang dan kita nak selamatkan negara kita dan kita nak selesaikan masalah daripada bawah sekali di Pasir Gudang sampailah negara Malaysia keseluruhannya, kerana Pakatan Harapan adalah parti politik pelbagai kaum. Melayu, Cina, India, orang Sabah, orang Sarawak, orang Sling. Satu, yang rasuah corruption, track record kita. Dan yang ketiga, kita nak pulihkan ekonomi, economic recovery. Dan kita mahu Perdana Menteri yang faham hal ini, iaitu percaya Datuk Seri Anwar Ibrahim ada agenda yang berselamatkan ekonomi negara kita. Itulah ringkasnya.